dalam memberi kesedaran serta mengingatkan orang ramai untuk terus berwaspada terhadap penyakit bawaan nyamuk, terutama sekali semasa musim hujan kebelakangan ini. Kementerian Kesihatan baru-baru ini telah mengadakan muzakarah bersama stakeholders di daerah Blight berkaitan kempen kebersihan dan taklimat berkaitan tentang penyakit JE, iaitu Japanese Encephalitis. Menurut kajian saintifik, turunan hujan yang lebih tinggi akan menyebabkan lebih banyak takungan air dan peningkatan pembiakan nyamuk. Nyamuk merupakan vektor pembawa penyakit yang boleh menyebabkan jangkitan kepada manusia. Jangkitan virus JE disebar oleh nyamuk Culex. Virus ini wujud dan membiak di dalam haiwan, terutamanya pada khinzir dan burung-burung air. Apabila nyamuk Culex menggigit haiwan tersebut, virus berkenaan akan membiak di dalam nyamuk, seterusnya manusia akan dijangkiti melalui gigitan nyamuk berkenaan. Sehingga hari ini, dari sejak mula jangkitan tersebut dilaporkan pada 17 Oktober lalu, sebanyak 17 encephalitis telah dilaporkan di seluruh negara yang berusia 18 hingga 55 tahun, meliputi 2 kes di daerah Tutong, 1 kes di daerah Brunei Muara dan 14 kes di daerah Blight. Dari jumlah yang dicatatkan, di daerah Blight terdiri dari 11 lelaki dan 3 perempuan. Pegawai Perubatan Kanan Kesihatan Pejabat Kesihatan Daerah Blight, Dr. Maimunah binti Haji Mukim menyatakan, semasa menyampaikan taklimat di Majlis Muzakarah Kempen Kebersihan dan Taklimat Penyakit JE kepada stakeholder di Daerah Blight yang dipengerusikan oleh Pegawai Daerah Blight, Awang Haji Aris bin Othman. Dalam taklimatnya, Dr. Maimunah menyatakan bahawa hasil kajian entomologi menunjukkan terdapat nyamuk Culex di kebanyakan tempat di negara Brunei Darussalam, dan nyamuk ini sering membiak di permukaan air yang bertekung seperti di dalam longkang yang kotor, paya dan lopak tanah yang berlumpur. So sekali kita di sini yang jangkitan JE ini yang mungkin asymptomatic, artinya nada menunjukkan apa-apa simptom, nada tanda, tetapi ia boleh juga present darah kami sebagai demam biasa. Tapi kalau ia teruk, ia boleh macam meningitis, artinya ini penyakit radang selaput otak, ataupun myelitis ini artinya sakit-sakit muscle badan ketani, sakit-sakit encephalitis yang ada ketani hadapi masa ini. So, ini lagi sekali, ia boleh hadir sebagai satu penyakit yang ringan. Jadinya, diorang ini, kalau JE, selalunya, mengikut literature, 1/3 akan pulih sepenuhnya. 1/3 mungkin ada severe complication dan boleh actually melibatkan kematian. Dan 1/3 kalau diorang pulih pun, diorang undakan pulih sepenuhnya. Jadi, macam kalau bis kita lihat orang yang terkena penyakit stroke, it's something like that. Tapi ini mainly yang mengaffect macam speech selalunya. Okay, so tanda-tandanya lagi ya. Nya akan bermula 5 hingga 15 hari selepas kena gigit. So, again, asal kena gigit, anda semestinya kita ni ada mungkin terkena jangkitan itu, tapi anda semestinya akan nampak, tapi anda akan terasa demam juga in most cases. Less than 1% saja yang actually akan datang jumpa doktor untuk kes ini. Tapi kalau ia kalau ia ada symptoms macam tadi laginya, demam, sakit kepala, mual, mutah, kekeliruan mental ini, this is what I meant, ia mengaffect otak, ia macam kes yang ada masa ni, ia apa ni,
Mula-mulanya ia panas badan. Selalunya most of them datang dengan panas badan, nah, sakit kepala. Sekali lepas itu bertahan sudah di hospital. Sekali a few days in the hospital, diorang macam can't even tell their names, tidak tahu di mana dia tinggal, very confused. Ha? Kalau bukan itu, diorang akan ada macam lemah dia punya badan, payahkan berjalan, tidak mau makan. And sawana ni, ia penyakit JIA ni, ia paling vulnerable kalau terkena arah kanak-kanak. Ha? Alhamdulillah setakat ini tidak ada kanak-kanak yang terkena. Ha? So this is why again kita ni mesti rush into this as a community untuk menghalang JIA ini daripada merebak lagi. Pasal takut kanak-kanak kita ni yang terkena. Ha? Nauzubillah. Okay. So epidemiologi ni artinya how common penyakit ini. Ha? So penyakit ini kalau di Asia ni arah beriklim sederhana, ia banyak berlaku masa musim panas dan musim loroh. Tapi kalau arah kawasan Ketani ini, ia akan meningkat masa musim hujan macam yang Ketani alami pada masa ini. Sekali, tapi yang bagi Ketani sepatutnya khawatir masa ini, JIA ini sebelum ini tidak pernah langsung ada dikesan di negara Ketani. So only ini and then terjadi lagi di daerah Belait. So we need to think juga kenapa. Kenapa di Belait, kenapa now. Kami ya encephalitis ini. Ianya di sininya viral encephalitis merupakan notifiable disease. Ini actually di Kementerian Kesihatan kami ada senarai penyakit-penyakit berjangkit yang kalau doktor itu even suspek kes itu is dalam senarai itu, ia mesti memaklumkan arah pihak-pihak berkenaan terutama sekali bahagian unit kawalan penyakit di Kementerian Kesihatan. So viral encephalitis ini ia boleh disebabkan oleh macam-macam jenis virus. Jadinya just to go back lagi encephalitis ni, ia kan jangkitan pada otak, radang otak, bukannya selaput otak. Kalau selaput otak tu coveringnya tu meningitis, ini the otak itself. Okay, so ia boleh disebabkan oleh bermacam-macam sebab. Jadi kebanyakannya dalam 10 to 15% kami tidak akan tahu apa sebabnya. Apa yang menyebabkan encephalitis ini. Tapi in this case, in these cases, because dari cara ceritanya tu, dari investigation kami, kami mula-mula suspect JE. Macam last time, we did say our suspicion was JE and confirm JE. So this is why we are having this again. Okay. Nyamuk Culex dewasa juga sering ditemui di celah-celah daun yang rimbun. Seperti daun pokok pisang serta pembiakannya didapati meningkat berlipat ganda semasa musim hujan. Seperti lazim, nyamuk ini akan keluar di antara waktu senja hingga tengah malam dan nyamuk ini suka wangi-wangian dan warna gelap. Beliau menerangkan bahawa jangkitan JE akan bermula 5 ke 15 hari selepas gigitan nyamuk dan di antara tanda-tanda jangkitan JE termasuk demam, sakit kepala, mual dan muntah, kekeliruan mental dan menyebabkan simptom neurologi atau urat saraf lemah dan gangguan pada pergerakan selepas beberapa hari serta sawan juga boleh berlaku terutama sekali di kalangan kanak-kanak. Berikutan daripada kejadian kes-kes ini, Kementerian Kesihatan telah membuat penyiasatan terperinci dan mengenal pasti kawasan hotspot utama bagi jangkitan di daerah Belait. Dalam pada itu, Kementerian Kesihatan juga telah mempergiatkan langkah-langkah pencegahan dan pengawalan dengan kerjasama agensi-agensi tertentu seperti Jabatan Daerah Belait, Jabatan Bandaran Kuala Belait dan Seria dan Jabatan Pertanian dan Agri Makanan serta penglibatan orang ramai di kawasan berkenaan termasuk pemantauan entomologi, pengawalan vektor melalui penyamburan racun serangga, kempen kebersihan dan pemantauan kesihatan haiwan peliharaan.
Dalam hal ini adalah digesa semua pihak termasuk orang ramai supaya sama-sama bertanggungjawab dalam mengambil tindakan-tindakan pencegahan seperti memusnahkan tempat-tempat pembiakan nyamuk, memeriksa kawasan kediaman atau bangunan masing-masing bagi memastikan kawasan persekitaran bebas daripada pembiakan nyamuk dan memastikan semua longkang dan aliran air dalam keadaan bersih, berfungsi dengan baik dan tidak tersumbat.